Saudara, kerajaan sentiasa memberi perhatian terhadap kebimbangan yang timbul dalam golongan komuniti perniagaan, terutama berkaitan usaha pembukaan semula ekonomi susulan pandemik COVID-19. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN SGP, Datuk Suri Alexander Nantalingi memaklumkan kerajaan sentiasa bersedia mendengar isu menembabitkan golongan yang terjejas. Tambahnya, kerajaan menghargai usaha komuniti perniagaan yang bekerjasama dengan kementerian membentuk jawatan kuasa dalam penyediaan prosedur operasi standard SOP bagi memastikan sektor runcit dan perniagaan mematuhi SOP ditetapkan. Katanya, KPDN SGP menyedari keseimbangan dalam menangani permasalahan yang disuarakan. Jelasnya, jika tidak ditangani secara berkesan, ia boleh menjejaskan ekonomi dan menyebabkan rakyat kehilangan kerja serta syarikat terpaksa ditutup. Kerajaan sentiasa mengalu-alukan sebarang saranan dan kritikan membina daripada komuniti perniagaan membabitkan kesan pandemik berkaitan dengan perdagangan domestik. Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata dalam ucapannya pada majlis Lang International Corporate Titan Awards LICTA di Klang, Selangor